اسمعه. اسمعه. والحمد لله والحمد لله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لن لا لنا إلا ما علمتنا إنك رب سلم لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة إلا بالله.

dan jika ada kain itu atau hamparan itu tiada tertentu baginya tetapi ada orang lain yang dapat ihtimalkan daripada mandinya. Maka tiada wajib ia mandi dan mengulangi sembahyang. Tetapi sunat juga. Dan demikian lagi yang sekeduduknya itu. Atau yang memakai kain itu. Sunat pula uh, tiada wajib mandi dan mengkodokkan sembahyangnya. Dan jikalau yakin junub salah seorang daripada dua orang itu sekalipun. Tetapi <coughs> tiada sah memperimam setengah akan setengah. Jikalau tiada mandi keduanya. Tetapi yang ikhtiat sunat mandi dan mukadar keduanya. Uh, dan jika ada kain itu uh, kain yang <coughs> ada kena mandi atau hamparan uh, <coughs> itu uh, tiada tertentu baginya bagi seorang patut uh, tak tentu dengan seorang <coughs> tetapi uh, tetapi yakni bukan tetapi yakni bukan ada orang lain yang dapat diiktimal daripada mandi ni mandi orang lain dengan mananya <coughs> apabila seorang tu mendapati bahawasanya ada mandi uh, pada satu kain <coughs> Artinya dia dapatkan mandi pada hamparan. Padahalnya pakaian dan <coughs> padahal pakaian dan hamparan itu tidak tentu dengan dia saja tu tidak. Bahkan kain itu dipakai oleh dia dan dipakaikan oleh kawan dia uh, artanya, hamparan tu mana bukan dia seorang tidur kat situ. Bukan kawan dia pun ada tidur kat situ juga. Itu mana kata tetapi yang ni bahkan ada orang lain yang dapat diiktimal man, daripada mandinya. Jadi apabila terdapat bahasanya ada mandi kat suatu lain kain, satu kain atau di atas hamparan Uh, maka kain itu digunakan dua tiga orang uh, artinya parang tu ditidurkan di situ oleh uh, dua orang ke masalan waktu mandi itu boleh jadi mandi dia boleh jadi mandi kawan dia uh, sebab dua orang tu uh, dua orang yang boleh jadi keluar mandi keduanya kalau begini macam satu orang <coughs> seorang lagi itu Uh, pakai pakai kalau kain tu dipakai oleh dua orang tapi seorang lagi tu kanak-kanak lagi <coughs> itu tidak ada ihtimam ah uh, begitu maka jadi maknanya <coughs> dengan sebab kain itu dipakai oleh dua orang uh, kedua-dua orang tu boleh uh, itu ihtimal mandi kedua-dua uh, atanya hafaran tu ditidur uh, pada hafaran tu oleh dua orang yang mungkin keluar mandi kedua-dua. Tetapi uh, seorang ni pun tak tak perasan kata dia tu keluar mandi, seorang lagi pun tak perasan juga. Maka mandi yang ada kat kain tu tak tahu kata yang dia ni ke yang satu lagi ke atau mandi yang ada pada haparan tu uh, Mandi seorang ni ke atau seorang lagi ke tak tahu sama-sama ha, tak perasan katanya ada keluar mandi ha, tanya eh kau ada keluar mandi ke ni kata eh tak perasan ha, yang ni pun tak perasan juga maka hukumnya walaupun ada mandi kat kain tapi dengan sebab ada ihtimal tak tahu yang seorang ni ke satu lagi ke maka tiada ia ia seorang tu ha, maka tiada wajib ia ia seorang mandi mandi janabah tak wajib dan mengulangi sembahyang pun tak wajib juga. Uh, sebab tak tahu katanya siapa yang punya mandi tu. Uh, tetapi sunat juga. Uh, wajib mandi, wajib mengulangi tu tidak. Tetapi sunat tu ada. Tetapi sunat, yang sunat mandi dan mengulangi sembahyang. <coughs> Ha, tetapi sunat ha, sunat mandi dan mengulangi sembahyang. Ha, demikian lagi yang sekeduduknya itu. Ha, sekeduduk tu masalah hamparan eh? Yang sekeduduknya itu itu kembali kepada masalah hamparan. Ah ha, maknanya dua orang itulah ha, kita katanya kita dan kawan kita ha, kita pun ha, nisbah bagi kita tak wajib dah kita mandi dan ha, mengkobalkan sembahyang mengulangikan sembahyang. Ah, kawan kita yang duduk yang tidur atas haparan itu juga pun ha ah, tidak wajib di atas dia ah, mandi dan mengulangi sembahyang atau yang memakai kain, kain. itu masalah kain yang diguna oleh dua orang ha <coughs> ah. ah, dan dan demak lagi yang sekedudukan ah, yang sekeduduknya itu atau yang memakai kain itu sunat pola Uh, sunat pula ni, sunat dia tu mandi dan mengelangi sembahyang uh, Tiada wajib mandi uh, dan mengkobalkan sembahyang Ha, uh, begitu. Haa, <coughs> uh, dengan sebab Haa, uh, so, uh, jadi dua-dua orang tu yang guna kain yang satu Dua-dua orang yang tidur di tempat satu tu Haa, uh, dengan sebab kedua-dua tu tak perasan kata dia tu ada keluar mandi Tapi air mandi tu ada Maka uh, sekiranya kalau tak tak yakin kata yang ni pun tak yakin, yang seorang lagi pun tak yakin dengan sebab tak perasan tu jadi maknanya mandi junub dan kodolkan sembahyang, ulangkan sembahyang tu tidak wajib di atas siapa-siapa. Hanya sunat saja. Hmm. <coughs> dan jikalau yakinlah junub salah seorang daripada dua orang itu sekalipun dan ha, katanya tak wajib bahkan sunat muqaddah dan dan sunat mandi itu dan jikalau yakinlah junub salah seorang daripada dua orang itu sekalipun jikalau yakin maknanya yakin kata dia itu berjunub mana-mana seorang daripada dua orang yang yang berkongsi pada kain artinya pada harapan tu ada salah seorang tu yakin kata dia oleh yang berjunub uh, sekalipun. Uh. uh sekalipun maknanya tidak wajib mandi, tidak wajib mengulangikan sembahyang. Sebab uh, yang nu yakin kata dia tu berjunuk tapi boleh jadi mandi seorang lagi. Uh, boleh jadinya, uh, boleh jadi seorang lagi uh, Jadi maknanya Tak tahu katanya mandi tu mandi dia ke mandi seorang lagi. Uh, itulah. Tetapi uh, sungguh pun katanya tak wajib qada, tak wajib mandi tetapi tiada sah memperiman setengah akan setengah. Jikalau tiada mandi keduanya. Sekiranya kalau dua-dua orang tu tak mandi, tak mandi junuk lah. Uh, dah. Maka tak boleh memperiman. Mana nak jadi imam siapa-siapa nak bawa jadi imam tu tak boleh. Aa, dengan maknanya sebab aa, kenapa sebabnya <coughs> kalau kita katanya kita dua orang uh, lepas tu tak tahu kata mandi siapa lepas tu kalau kita tak mandi maknanya kalau kita tak mandi boleh jadi kita berjunuk maknanya berjunuk semayang tidak sah tak boleh jadi imam lepas tu dia pun tak mandi juga aa, kawan seorang lagi pun tak mandi juga maka boleh jadi dia yang berjunuk aa, maka tak boleh ambil dia jadi imam tapi kalau mandi kedua-dua, boleh lah. Aa, siapa nak jadi imam tu boleh. Tetapi yang ikhtiyak sunat mandi dan mukadbar keduanya. Kedua nak ambil ambil yang paling memuaskan hatinya, aa, ialah kedua-dua tu mandi, kedua-dua tu mukadbarkan sembahyang kedua-dua. Itu lebih memuaskan hati. Aa, Abi. <coughs> Wallahul muwaffiqu lis sadadi. Ini doa daripada mosenis. Dan bermula wallahu dan bermula Allah taala itu al muwaffiqu yang memberi taufik dan lis sadadi bagi yang betul. Uh, lis sadadi bagi yang betul. Ah. Uh. <coughs> Abi butta <coughs> ini suatu bab pada menyatakan tayamum. Ini suatu bab pada menyatakan tayamum, pada menyatakan hukum tayamum dan syarat tayamum dan rukun bagi tayamum dan sunat-sunat bagi tayamum dan perkara yang membatalkan tayamum. Jadi menyatakan bukan sekadar cara, menyatakan cara tayamum saja tidak. Ha, bahkan hukum tayamum syarat rukun dia. Syarat tayamum rukun dia. Perkara yang membatalkan tayamum. Sunat-sunat tayamum. ada semua bersakutan dengan tayamum tu ada sebut di dalam bab ini. Dan iaitu pada luar. Dan iaitu tayamum pada luar. pada bahasa Arabnya. Uh, Mekosatkan suatu Ia ni diakan dia Kan suatu Menyajakan suatu Atau menunjukkan suatu Itu uh, panggil tayamu Mana kosat? Tayamu tu mana kosat? Kosat tu ada kalau dipakai Mana menuju? Uh, kau nak menuju Ke mana? Kau nak pergi ke mana? nak menuju ke arah mana? Uh, kosat juga uh, artinya <coughs> uh, uh, macam kita niat semayang tu saja aku semayang kosat uh, kosat ta ta uh, ta'arut ta'ayun mana menyajakan akan sesuatu uh, maknanya membuatkan sesuatu dengan secara sengaja hmm. <coughs> itu maknanya pada luar dan setengah daripada dalilnya Uh, dan setengah daripada dalilnya dalil tayamum dengan makna qasat. Dalil bagi tayamum pada lurah. Adapun dalil bagi tayamum pada syaraknya ayat satu lagi wa in kuntum marda ala, ala safarin uh, yang sebelah bawah. Yang bawah sikit. Ini uh, ni dalil bagi tayamum dengan mana kosat pada luar. Tayamum dengan mana luar ada sebut juga di dalam ayat. Ah uh, perman Allah Taala wala tayammamul khabisa minhu tunfikun. Hmm. Ini dalam surah uh, Baqarah 267. Ah uh, surah Baqarah. Ah uh, jangan boleh boleh buka. Ah uh, surah Baqarah ah uh, 267. Uh, pada surah al-baqarah uh, 267 uh, surah baqarah 267 wala tayammamu jadi kalau boleh buka tu tengok ayat sepenuh. Uh, kalau boleh buka uh, Quran. Uh, katanya permanya ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu khabitha minhu tunfikuna wa lastum illa an tughmidu fihi وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ hmm. Ya ayyuhal ladhina amanu wahai orang-orang yang beriman Amfiku min tayyibati ma kasabtum Ini ini amfiku maknanya keluar zakat Anfiku mimma min tayyibati ma kasabtum. Maknanya Allah Ta'ala wajibkan keluar zakat uh, barang uh, Maknanya zakat-zakat perniagaan kamu uh, Percarian kamu Wa mimma akhrajna lakum minal ardi Ini masalah zakat tanaman Wa mimma akhrajna lakum minal ardi Uh, maknanya ini zakat tanaman. Uh, Adapun makas min tayyibati makasabtum tu zakat perniagaan, zakat binatang peleraan. Kemudian <coughs> katanya wala tayammamu al khabisa minhu tumfikun. Ha, uh, tengok terjemah dia dalam kitab dan jangan kamu menyahjakan ha, uh, tu anak-anak cerita kata tayammamu dengan mana qasad pada lurah pada lurah dan jangan, jangan kamu menyajakan yang khabith uh, yakni haram daripadanya uh, haram daripadanya daripada yang khabis kamu nafkahkan yakni kamu keluar zakat uh, <coughs> jadi yang khabis tu yang Uh, yang tak lah, yang tak elok. Uh, jadi maksudnya kalau kita tanaman padi masalan, ah uh, maka jang, apabila keluar tu mestilah padi yang kita tanam tu jangan pilih yang yang tak elok keluar zakat. Gitu juga uh, binatang peleraan tu sekiranya kalau nak keluar zakat pilihlah yang elok-elok. Untuk nak keluar, jadikan zakat, untuk nak keluarkan zakat. Ah uh, ah uh, begitu. <coughs> ha, jadi maknanya wala tayammamul khabisa itu tayammum maknu pada luar. Ha, ialah menyahjai. Ha, begitu. Itu maknu pada pada asal luarnya. Dan pada syarak dan pada syarak yang tayammum pada syarak pada maknu syaraknya ia ya, ini pada istilah syarak pada istilah pada panggilan syaraknya uh, iṣālut turab ilal wajhi wal yadayni bi ini tayamum uh, yang maksud kita sekarang tayamum dengan makna syaraknya pada istilah syaraknya ialah iṣālut turab yusallu turabi ilal wajhi wal yadayni bi syurutin makhsusatin artinya uh, nah menyampaikan tanah kepada muka dan dua tangan menyampaikan tanah kepada muka dan dua tangan Lepas tu menyampaikan tanah kepada muka dan dua tangan tu dengan beberapa syarat yang tertentu. Ada syarat dia lah. Cara nak menyampai tu macam mana, cara nak menyampaikan ke muka ke tangan tu, cara mana, syarat dia tu dengan ada syarat yang tertentu. Aa, ada cara dia, ada syarat dia yang tertentu. Aa, maka yang ni lah dikatakan tayamum pada syarat. Aa, yang ni lah kita nak bicara sekarang ni. Hmm. Kemudian dan asal pada tayamum yakni dalil dalil. Dan asal yakni dalil pada tayamum, tayamum pada makna syarak nilah. Ah dulu daripada ijma' ah uh, yani dalil sebelum pada nak berlaku ijma' ulama ah uh, Perman Allah Ta'ala Uh, jadi maknanya firman Allah Taala wa in kuntum mardha au ala safarin inilah ayat yang tentang bab tayamum dalil bagi tayamum dengan secara asal. Uh, tetapi apabila selepas pada selepas pada turun ayat ni ijmu ulama pula katanya tayamum adalah di diwajibkan sebagai ganti daripada air. Uh, maka sekarang kita berdalil dengan ijmu lah. Uh, <coughs> Perman Allah Taala wa in kuntum. Ini dalam Surah An Nisa 43. Uh, ini dalam Surah An Nisa 43. Kalau boleh buka buka eh? <coughs> buka uh, Quran uh, Surah An Nisa 43 tengah tengah ayat Surah An Nisa ayat 43 kat tengah tengah ayat <applause> وإن كنتم مرضى أو على سفر إن آخر آية فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم وا منه wa in kuntum marba kita tengok dalam ayat sepenuh dulu ya Uh, wa in kuntum marda uh, dan jikalau adalah kamu itu sakit wa in kuntum marda dan jikalau adalah kamu itu sakit dengan mananya tak mampu tak boleh nak gunakan air. Itu maksud dengan in kuntum mardha sekiranya kamu itu sakit dengan dengan sebab sakit inilah kamu tak boleh gunakan air untuk wudu untuk mandi. Uh, itu mana kata wa in kuntum mardha dan jikalau adalah kamu itu sakit orang-orang yang sakit Uh, Jikalau adalah kamu itu orang-orang yang sakit dengan sebab kamu tu sakit itu dengan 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 sakit itu, uh, nah kamu tak boleh gunakan air pada anggota kamu pada mandi atau pada wuduk. Bukan bukan maksud semata-mata sakit. Uh, nah bukan maksud semata-mata sakit walaupun ayat tu dia sebut gitulah wa in kuntum dan jika adalah kamu itu marba orang-orang yang sakit tapi dengan maknanya dengan sebab kamu sakit kamu tak boleh menggunakan air pada wuduk dan pada mandi jadi maknanya air itu ada tapi nak guna tak boleh Air tu ada, tak boleh nak guna sebab takutnya lambat sembuh penyakit atau bertambah sakit ke. Ah ha, begitulah. Au ala safarin. atau kamu itu di dalam perjalanan. Au ala safarin. Atanya kamu itu di dalam perjalanan yang mana ghalib di dalam perjalanan tu ketiadaan air atau kamu di dalam perjalanan. Nah, bukan semata-mata dalam perjalanan tu bukan. Maknanya pada masa perjalanan tu ghalib-ghalibnya ketiadaan air. Lagi pula masalahnya musafir tak musafir tu tak jadi kait. Jadi maksudnya awa'ala safarid maksudnya tidak ada air. Kita tak ada sakit, nak guna air tu boleh lah ha, Nak kenakan air pada badan tu Boleh cumanya air tu tidak ada Air tu tidak ada Lepas tu kenapa katanya Allah safarin Sebab walibnya Kalau kita duduk kat rumah ha, Kalau tanah Arab sekalipun Duduk kat kampung tidak mesafi Biasanya air tu ada Walib-walibnya air tu ada Tapi boleh jadi duduk-duduk kat rumah pun Ha, kena musim kemarau, air tidak ada juga. Ha, tapi yang yang selalu katanya, yang ghalib katanya tidak ada air itu dalam masa musafir dah sebab ha, ha, sebab kita dalam perjalanan tu air tak bawa, tak, sedi, tak disediakan, tak disediakan, bahkan disediakan air untuk minum saja. Ha, air nak mandi, air nak, nak, nak ambil wuduk, cari kat jalan lah. Sebab biasanya orang musafir dia bawa ketidak air, bawa bekal air, tapi air untuk minum. ya. <tuh> dia bekalkan air untuk minum. Lepas tu nak ambil wuduk cari kat jalan. Kalau ada berjunuk tu, cari kat jalan. Biasanya dalam perjalanan tu, aa, susahlah nak dapatkan air. Aa, sebab tu di, dikatakan awa ala safarin. Pernah katanya wa in kuntum mardha maknanya air itu ada tapi keuzuran di badan kita tak boleh mengenakan air. Tak boleh mengenakan air kat badan, tak boleh gunakan air. Ha, nah, itu masalah wa in kuntum mardha. Tak kira kamu tu mesafi, tak mesafi tapi diri kamu nak kena air tak boleh. Ha, itu maksud dengan kata wa in kuntum marda air tu ada tapi kita nak nak kenakan air kat badan mandi dan wuduk tu tak boleh aw ala safarin maknanya tak ada sakit nak kena air kat badan tu boleh cuma nya air tidak ada pula ha, dua masalah jadi masalahnya Dua lah <tuh> masalah tu dua maknanya tak air ada tapi tak boleh nak guna. Ha yang keduanya boleh guna tapi air tidak ada. Ha jadi maknanya sama. Eh, apa? Nak guna air tak boleh. Aw ja'a ahadum minkum minal gha'iti aula mastumun nisa maksud jaa ahadum minal ghaiti atau datang seorang kamu dari ah uh, dari uh, seorang daripada kamu minal gha'it, tepat qada hajat au lamastumun nisa atau menyentuh kamu akan perempuan maksud jaa ahadum minkum minal gha'it, au lamastumun nisa berhadas maksud dengan kata jaa ahadum minkum min al-ghaid maksudnya berhadah cinta maknanya maksud kata au jaa ahadum minkum min al-ghaid artinya kamu uh, berhadah kecil au la mastumun nisa dimaksudkan kamu berhadah besar berhadah besar Palam tajidu ma'an maka tiada dapat oleh kamu akan air untuk nak mengangkatkan hadas kecil dan hadas besar tadi Palam tajidu ma'an maka tiada dapat oleh kamu uh, ma'an akan air Tidak dapat akan air atau dapat tapi tak boleh nak bunuh ha, Pada kamu tu dah berhadas padahal kamu dah berhadah kecil atau berhadap besar dan sekarang kamu nak solat dan sebagainya. Ah, fa itu dalam kitab eh? aa, kita sambung tengok dalam kitab fa tayammamu saidan tayyiba wamsirru bi wujuhikum wa aydiyakum ah sekat tu minhu tu tidak ada. Eh? Aa, famsau biwujuhikum wa aydiyakum ha, apa tu minhu tu yang ada dalam kitab tu ada minhu ha, itu bukan dia ha, kita likungkan hmm. Apa mana fatayammu <-mamu> ha, maka tayammum kamu akan tanah ha, ah gunakanlah tanah uh, nah tanah yang baik Ha, uh, maksud tanah yang baik itu tanah yang suci. Maksud dengan tayyiban yang baik, maksud dengan baik itu yang suci. Uh, bukan tanah yang kena najis, bukan tanah yang musta'man. Tanah pun macam air juga. Ha, lah. air uh, ada air mutanajis, air ada air musta'man. Tanah pun demikian juga. Tanah yang kena najis tak boleh kita nak tayamum. Tanah yang sudah digunu pada tayamum nak guna tayamum balik pula tak boleh. Hmm. Ha. Maka sapu olehmu, oleh kamu dengan muka kamu dan dua tangan kamu. Ha. daripadanya Ah uh, daripada nya tu itu pun buat lekuk-lekungan juga Ah uh. Hmm Ah uh, tu mana ayat? dan sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pun dalil bagi tayamum juga. Eh, uh, atas pada firman Allah Taala wa uh, in kuntum dan sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam ju'ilat lana'l al-ardu kulluha masjidan wa turbatuha tahura. Dijadikan bagi kami, dikandaki kami itu ialah uh, Nabi Muhammad dan umat-umatnya. Dikandaki dengan kami itu ialah Nabi Muhammad dan umat-umatnya. Umat Nabi Muhammad. Maknanya bukan umat zaman dulu lah. Dijadikan bagi kami, uh, kami ni ialah uh, Nabi Muhammad dan umat-umatnya. Dijadikan uh, bumi, ini bumi bukan tanah. Bumi sekaliannya, seluruhnya, seluruh bumi. Uh, dah. Hmm, masjid. masjid. Masjid tu bukan masjid yang kita maklum sekarang. Masjid tu bukan mana masjid yang kita maklum sekarang nak aktikah kat mana? Kat masjid. ah ha, bukan masjid mana tu. Masjid tu mana tempat sujud. Masjid maknanya tempat sujud, tempat buat ibadat. Uh, tempat sujud, tempat buat amal ibadat. Dia nak paham di sini. Katanya Allah Ta'ala jadikan bumi, seluruh bumi itu jadikan masjid. Uh, tempat sujud, tempat ibadat. Maksudnya dia umat Nabi dulu. Umat-umat dulu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umat-umat Nabi yang dulu dah. Uh, mereka tak boleh buat amal ibadat malaikat di tempat yang this untuk buat amal ibadat. Uh, nah malaikat mereka tak boleh buat ibadat di mana-mana tempat malaikat tempat itu this untuk buat amal ibadat. Uh, boleh. Uh, jadi kalau kat padang, kat hutan, kat patai ke masalah tak boleh nak ibadat. Uh, kat tepi jalan ke masalan tak boleh nak ibadat. Uh, itu nisbah bagi umat-umat dulu. Tetapi Allah Taala bagi keluasan, kebebasan kepada umat Nabi Muhammad apabila kita nak solat. Solatlah di mana-mana pun walaupun tempat itu bukan tempat yang disediakan untuk solat sekalipun. Sebab tu kita kita katanya boleh solat di mana-mana saja kan? Ha, di mana-mana tepi pantai ke atau ha, dalam hutan ke ha, ada. ha, pada sawah padi ke kat kebun kat dusun ke kat tengah jalan ke ha, tak mesti solat di surau di masjid di musalla tak tak mesti itu maksudnya jadi maknanya semuanya seluruh muka bumi ni boleh kita nak solat boleh kita ha, di mana kita ada apa sejadah Apakan ha, apa ha, tak apa pun boleh lah. Ha, tak hamparkan sejadah pun boleh lah. Kalau tanah tu suci, solat di situ. Berjalan-berjalan ha, berjalan -berjalan, sehingga bersolat di tepi jalan. Berjalan-berjalan ha, sehingga bersolat di tepi jalan. Boleh. Ha, kalau pergi kat pantai, semayang di kat pantai tu lah. Kalau ada dalam hutan limba, ha, semayang kat hutan tu lah. Ha, walaupun tak jadi tempat yang sediai, yang disediai untuk ibadat. Ha, sekalipun boleh kita nak berdiri solat di situ. itu nah, maksudnya. <coughs> Maksud katanya ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Maknanya kita boleh nak solat di merata itu pak. Tak macam umat-umat yang dulu mereka tak boleh nak sembahyang, tak boleh nak ibadat malaikat di tempat yang tertentu. Kalau nak banding kita sekarang kalau umat zaman dulu nak salat tak boleh malaikat di masjid. Nak salat di kat tepi jalan ke, kat kebun ke masalah, ha, tak boleh. Nak salat kena pergi kat kat masjid. Ha, kalau nak ikut cara umat dulu tapi kita tidak begitu nak solat. Janji apabila masuk waktu, apabila kita nak solat, solatlah di mana-mana tempat sekalipun. Ha, yang boleh kita nak solat, ha, kat tepi jalan ke masalan ha, tak mesti di masjid, di surau, di musallah, tak mesti. Hmm. Dan tanuh, dan tanuhnya tanuh bumi. Kita, kita paham ya. Bumi tu lain, tanah tu lain kan? Bumi, sebut kata bumi tu macam kita kata bumi kita manusia pada bumi di atas muka bumi dah, bintang bulan pada langit bumi lawan langit kalau tanah tu Uh, yang yang dimuat di atas lori tu boleh muat di atas lori tu. Uh, itu tanah lah. Uh, yang yang boleh korek muat di atas lori tu. Uh, itu panggil tanah lah. Yang kita gali, gali pun. Gali tanah. Uh, gali tanah, gali tanah. Jadikan perigi, jadikan parik. Jadikan sungai. Uh, gali, gali tanah. Orang tak cakap gali bumi. Uh, orang tak cakap gali bumi tu orang tak cakap uh, gali gali tanah eh uh, cangkul cakul tanah bukan cakul bumi hmm. <coughs> dan tanahnya tanah bu bumi dan tanahnya tanah bumi suci menyucikan jadi, maknanya dalam syariat Nabi Muhammad SAW, tanah itu setengah daripada benda boleh menyucikan. Maknanya, boleh digunakan tanah untuk menyucikan. Sebagaimana air boleh digunakan untuk menyuci, maka begitu juga tanah boleh digunakan untuk menyucikan. Ha, itu maksudnya dan tanah tu watur batuha tahura ha, dan tanahnya tanah bumi tu menyucikan bukan maksud tanah tu suci bukan diri tanah tu suci bukan maksud gitu makna diri tanah tu boleh guna untuk menyuci ha, diri tanah tu boleh diguna untuk menyuci ha, bila ketika tayamum ha, sebab kita tayamum memanglah tak boleh guna air Uh, tapi tanah boleh menyuci juga, juga sebab tu kalau kita berada kecil kita berada besar tak tak ada air tak boleh guna air air tidak ada atau tak boleh guna air kita nak salat kita guna tanah uh, kita gunakan tanah itu maknanya di syarat Nabi Muhammad tanah boleh diguna untuk buat menyuci yang mana umat Nabi dulu dulu yang boleh guna untuk menyucinya satu benda saja ialah air. Umat-umat Nabi dahulu Satu benda sahaja yang boleh digunung untuk menyuci Ialah air tanah Tidak ada digunung untuk buat menyuci Tapi dalam syariat Nabi Muhammad Allah Ta'ala jadikan tanah itu Suatu benda yang boleh digunung untuk menyuci Seperti kita gunung tanah untuk tayamum. Habis itu apa lagi? Gunung tanah pada menyuci uh, apa lagi <coughs> masalah kita gunakan tanah untuk menyuci uh, ketika najis mughallazah uh, ketika kita nak guna nak membasuhkan najis mughallazah sebab salah satu daripada tujuh tu kena basuh dengan air bercampur dengan tanah air tanah kan uh, maka itu pun uh, gunakan tanah pada menyucikan jugalah uh, tetapi tidak banyak Uh, walaupun tak banyak sekalipun uh, masalah gunakan tanah untuk buat menyuci tu. nah. Uh, no. <coughs> Jadi maknanya tanah ada diguna untuk menyuci daripada hadas. Ialah tayamum. Tanah yang diguna pada menyucikan najis. Ada juga kan. Ialah najis mughalazah. walaupun tak banyak sekalipun. Tapi nak cerita katanya ada digunakan tanah sebagai alat menyuci sebagaimana air digunakan sebagai alat menyuci. Ah, ha, gitulah. Ha, itu maksud katanya watur batuha dan tanahnya ha, menyucikan. Hmm. Maka difardukan dia pada tahun yang keempat atau yang keenam daripada daripada hijriyah. Ha bukan awal Islam. Ha. Ha, bukan pada awal Islam, awal-awal ha, Islam kat Mekah tu tidak orang tak guna tayamum lagi. Ha. Ha, sebab ada setengah tu, <coughs> ha, setengah sobat tu tak tahu cara lagi tayamum. Apabila dia dalam perjalanan, dia berjunuk. Maka dia nak tayamum dia berguling di atas tanah dia cumakan tanah seluruh badan dia ha kias nak buat sama dengan mandi nabi kata ai tak bukan buat begitu basuh muka sapu, sapu muka sapu tangan saja walaupun ada besar sekalipun ha, <coughs> ha, jadi maknanya mulai difardukan mulai disuruh tayamum tu bila ha, mulai pada tahun yang keempat atau tahun yang keenam daripada hijrah itu khilaf ulama tayamum tu dia mulai suruh tayamum tu pada tahun yang ke-4 ke atau pada tahun yang ke-6 itu khilaf. setengah katanya tahun yang ke-4, setengah kata tahun yang ke yang kelima. Ah Hmm. Uh, kemudian Uh, katanya dan adalah ia setengah daripada perkara yang ditentukan bagi Nabi kita juga. Uh, kita akhir di situ. Uh, dan adalah ia setengah daripada. Allahumma ala alhamdulillah ala ala. Al-Sumahina وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتح العارفين ونور قلوبنا من نورك الكريم وجنع عملنا خالصة لوالك اللهم إنا نستدعون كما قرأنا وما قصنا وما سمعنا فردد علينا وابتحتي سبحان ربك رب العزة ما يسكن وسلام من سلم الحمد لله عمنا بكسي بابا السلام عليكم Terima kasih, ya, Baba. Assalamualaikum. Terima kasih, Baba. Ya, sama